kasih Datuk, betul, terima kasih Datuk Ketua Pembangkang. Soal siapa tembak dulu dan sebagainya itu satu persoalan yang kedua. Persoalan pertamanya ialah operasi itu adalah operasi untuk melakukan satu serangan, satu tindakan serangan sampai kepada peringkat ialah melakukan tembakan ke atas Syed Ibrahim Dibia dan anak-anak muridnya. Tapi malangnya Yang Berhormat Ketua Pembangkang, bahawa berdasarkan kepada kenyataan akhbar seperti yang disebut oleh Bali sebentar tadi, saya ada dan saya baca sekarang ni, berlaku maknanya usaha untuk berlepas tangan di kalangan pemimpin-pemimpin UMNO dan kabinet dan melungutkan bahawa masalah ini adalah masalah yang dilakukan oleh pihak polis. Tadi disebut oleh Yang Berhormat daripada Bali bahawa kenyataan Ketua Setiausaha Negara mengatakan Jemaah Menteri tidak pernah mengeluarkan arahan ataupun memberikan persetujuan terhadap tindakan ke atas Ibrahim Dibia dan pengikut-pengikutnya di Kampung Mamali. Itu kata Ketua Setiausaha. Dalam akhbar ini, akhbar yang sama ini pula, saya baca di sini bahawa Perdana Menteri pula mengatakan tindakan itu adalah urusan polis yang terletak di bawah Menteri Dalam Negeri iaitu Musa Hitam ketika itu, yang sedang disandangkan oleh Musa Hitam ketika itu, kata Perdana Menteri. Ini melengkukkan kepada Menteri Dalam Negeri. Kemudian Timbalan Menteri Dalam Negeri, pada waktu itu beliau telah menjadi Timbalan Menteri Perusahaan Utama Datuk Razli Sheikh Ahmad pula, sebagai respon terhadap kenyataan Perdana Menteri dalam laporan ini mengatakan bahawa Datuk Razli Sheikh Ahmad berkata, tindakan ke atas Ibrahim Dibia dan pengikutnya dibuat atas persetujuan Kabinet dan arahan itu dikeluarkan atas arahan Perdana Menteri sendiri. Arahan itu dikeluarkan atas arahan Perdana Menteri sendiri. Sedangkan Perdana Menteri kata dia tak tahu apa-apa. Ketua Setiausaha kata bahawa Kabinet tidak pernah dimaklumkan. Sedangkan Razli mengatakan bahawa arahan itu dikeluarkan oleh Perdana Menteri sendiri. Satu lagi, saya dipahamkan, kata Datuk Razli, saya dipahamkan UMNO Baling telah melobi Perdana Menteri supaya dilakukan serangan ke atas Ibrahim Dibia dan pengikut-pengikutnya, kata Datuk Razli pada pemberita selepas meresmikan satu seminar di sini. Dan di penghujungnya, Timbalan Presiden UMNO pada waktu itu, yang bekas Timbalan Perdana Menteri, Datuk Musa Hitam, sekarang ini menjadi pengurusi Suhaka, telah menyatakan bahawa Timbalan Presiden UMNO dan bekas Timbalan Perdana Menteri yang pada ketika itu menjadi Menteri Dalam Negeri berkata, Datuk Seri Dr. Mahathir Mohamad, Kabinet dan Majlis Tertinggi UMNO telah diberitahu mengenai perkara itu sebelum polis bertindak terhadap Ibrahim Dibia dan penyokong-penyokongnya di Kampung Mamali, Mungkin Siung, Baling, Kedah. Ini menunjukkan bahawa bagi saya bahawa satu kecelaruan penafian yang dibuat oleh Ketua Setiausaha dan Perdana Menteri, tetapi ianya diperakui oleh bekas Timbalan Perdana Menteri yang berada dalam Kabinet dan juga Timbalan Menteri Dalam Negeri pada waktu itu yang turut sama bertanggungjawab dalam hal yang semikian, mengaku bahawa Kabinet dimaklumkan arahan itu dikeluar oleh Perdana Menteri untuk membunuh Ustaz Ibrahim Mahmud, Syahid Ustaz Ibrahim Dibia. Ini menunjukkan bahawa bagi saya nak tanya kepada Yang Berhormat, apakah Yang Berhormat sepatutnya sekarang ini Yang Berhormat, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang seharusnya diseret ke mahkamah untuk didakwa ataupun sekurang-kurangnya satu public inquiry ataupun Suruhanjaya Penyiasat untuk dilakukan secara terbuka, termasuklah membabitkan Perdana Menteri, bekas Timbalan Perdana Menteri Datuk Musa Hitam dan juga Datuk Razli Sheikh Ahmad? Ya, kalau tidak salah saya, Mat, terima kasih. Memang kita menuntut sejak awal penyiasatan yang adil, saksama dan bebas dibuat. Tetapi siapa yang